Pahang memakai jersi berwarna jingga hitam, manakala wilayah Persekutuan memakai jersi berwarna jingga kuning. Sepak bola untuk pasukan Pahang. Perlawanan ini akan diadili oleh saudara Syamsuddin Saleh. Sepak mula daripada Ilya Hazirah tidak melepasi 10 meter pasukan wilayah Persekutuan, memberikan free kick untuk pasukan wilayah. Kick tap di tengah padang, tarik ke sebelah kiri, masuk semula ke dalam, cuba untuk melepasi di bahagian tengah. Kali lagi offload terus, melakukan larian, hantaran ke sebelah kiri. Baik sebenarnya gerakan daripada wilayah Persekutuan ini. Masih lagi cuba, hampir saja memasuki kawasan 22 pasukan Pahang. Cari main di bahagian hujung, terlepas kepala bola. Get on untuk pengadil. Keluarkan bola ke sebelah kiri untuk wilayah Persekutuan. Baik Damian lakukan, cuba untuk memasuki di bahagian tengah pasukan Pahang. Offload terus ke sebelah kanan, sekali lagi cari main jersi nombor 9 pasukan wilayah Persekutuan. Syazwani Aryani terus saja mendapatkan try yang pertama, menerusi Zarisa binti Awang Daniel. Conversion daripada Zarisa. Masuk, mendapatkan 7 mata penuh untuk pasukan wilayah Persekutuan. Tidak sekali lagi dami yang baik ditunjukkan daripada Zarisa. Untuk 5 mata tu buat pasukan wilayah Persekutuan. Sekali lagi conversion yang dilakukan oleh Zarisa sendiri. Jaya mendapatkan 7 mata penuh buat pasukan wilayah Persekutuan. Kembali gerakan untuk pasukan Pahang di sebelah kanan. Jaya dijatuhkan, pertahanan pasukan wilayah Persekutuan kembali dilebarkan ke sebelah kiri. Dami baik lepas di bahagian tengah, larian yang cuba dilakukan, dikejar 2 orang pemain wilayah Persekutuan, tidak dapat. Satu lagi kali ini, dapat ataupun tidak, tidak. Untuk try yang pertama buat pasukan Pahang, menerusi Ilya Hazirah binti Nur Safri. Kedua-dua pasukan sepak mula daripada Ilya Hazirah. Tidak sebenarnya berikan kepada Nur Syirah untuk melakukan sepak mula. Bukan untuk wilayah Persekutuan. Antara ke Dami baik yang dilakukan Zarisa. Terus saja dilebarkan ke sebelah kanan, mencari pemain di bahagian hujung. Larian yang cuba dilakukan, offload terus ke sebelah kiri. Bijak sekali gerakan daripada wilayah Persekutuan ini. Sekali lagi ikat terus daripada Virgil Giro, cuba untuk mendapatkan try yang kedua untuk pasukan wilayah Persekutuan. Lima mata menerusi Virgil Giro untuk pasukan wilayah Persekutuan. Conversion sekali lagi yang akan diambil Zarisa binti Awang Daniel. Gantung
gagal disempurnakan. Kembali sepak bola untuk pasukan wilayah persekutuan. Sepak mula daripada Zarisa. Tinggi. Jaya ditangkap kemas pemain pasukan Pahang. Hentakan yang pertama. Penalti terus diberikan, offside saya kira. Dikesan oleh saudara Sesudin Saleh, memberikan satu penalti untuk pasukan Pahang. Quick tap daripada Nur Natasha. Terus lebarkan ke sebelah kanan. Masuk kembali, berpatah balik bola tersebut ke sebelah kiri. Kembali gerakkan untuk backline. Clearance yang cuba dilakukan, tinggi sebenarnya bola tersebut. Melepasi kawasan tengah padang. Dapat ditangkap oleh pemain jersey nombor 10, Rachel Darin Robert. Kembali gerakkan untuk wilayah persekutuan. Cubaan untuk mencuri bola. Holding the ball, memberikan satu penalti untuk pasukan Pahang. Quick tap terus diambil oleh scrum half pasukan. Nur Natasha Natikrah. Offload ke sebelah kanan. Hentakan yang pertama daripada Nur Adelina Kristina. Set up kembali untuk pasukan Pahang. Bola dikeluarkan ke sebelah kiri. Menggunakan backline mereka. Dami tidak menjadi set up semula. Hantaran ke sebelah kanan. Mencari Nur Adelina Kristina sekali lagi. Offside sekali lagi, memberikan satu lagi penalti untuk pasukan Pahang. Sekali lagi daripada Nur Natasha Natikra. Quick tap terus diambil. Mencari Nur Adelina Kristina, kembali hantaran ke sebelah kanan. Larian yang cuba dilakukan menerusi pemain jersey nombor 7 pasukan Pahang ini, Nur Anes Fatihah binti Kamarul Rizal, cuba untuk mendapatkan try buat pasukan Pahang. Ataupun sudah pijak garisan sebenarnya. Tidak, no try. Dikesan oleh saudara Adib. Sekaligus menamatkan separuh masa yang pertama dengan kelebihan mata buat pasukan wilayah persekutuan berjaya mengutip 12 mata. Manakala Pahang berjaya mengutip 7. Kita berehat seketika sebelum bersambung babak separuh masa yang kedua sebentar lagi. Kita kembali sambung di separuh masa yang kedua. Perlawanan di antara pasukan wilayah persekutuan menentang pasukan Pahang. Sepak mula untuk wilayah persekutuan. Terus saja mendapatkan kembali bola untuk pasukan Pahang. Gerakkan di sebelah kanan untuk pasukan Pahang, set up kembali. Terus lebarkan ke sebelah kiri oleh scrum half pasukan, cari backline mereka.
Cuba untuk mencari Nur Anis Fatihah, tidak berjaya. Terus saja bola keluar daripada kawasan permainan. Namun saya kira ada sentuhan daripada pemain pasukan wilayah Persekutuan sebentar tadi. Sentuhan daripada Nurul Natasha Hidayah binti Nordin memberikan satu lontaran ke dalam untuk pasukan Pahang. Kembali lebarkan ke sebelah kanan, cari backline pasukan Pahang. Satu clearance yang cuba dilakukan melepasi kawasan tengah padang. Ada siapa yang mengejar pemain pasukan wilayah Persekutuan? Berjaya mendapatkan kembali bola. Lontaran ke sebelah kanan, cari pemain di bahagian hujung. Winger pasukan patah balik bola tersebut, mencari Manchester nombor 8, Avila Cornelia. Tetap kembali, kembali gerakkan ke sebelah kiri untuk pasukan wilayah Persekutuan. Baik looping yang cuba dilakukan, mencari pemain di bahagian hujung. Kita ada Zarisa. Lantaran ke sebelah kanan, terlepas pula bola. Terus saja penalti diberikan untuk pasukan Pahang. Kira ada offside sebentar tadi. Ada kesan Sansudin, saudara Sansudin Saleh. Gerakan untuk pasukan Pahang kembali dilebarkan ke sebelah kiri. Cari pemain di bahagian winger. Nur Anis Fatihah binti Kamaruz Rizan. Jaya dijatuhkan pertahanan pasukan wilayah Persekutuan. Kembali set up untuk pasukan Pahang. Masih lagi cuba untuk mencari ruang yang ditinggalkan pemain pasukan wilayah Persekutuan ini. Gerakan masih lagi berpihak untuk pasukan Pahang. Bangun kembali Ilya Hazirah. Lantaran ke sebelah kanan, mencari Nur Insyirah binti Mukhtar. Pick up terus larian daripada Nur Insyirah binti Muhammad Zuhairi. Namun saya kira sudah pun keluar daripada kawasan permainan. Kembali lontaran ke dalam untuk pasukan wilayah Persekutuan. Akan diambil Nur Natasha binti Asnadi. Dapat kembali bola untuk pasukan Pahang. Set up kembali gerakan untuk pasukan Pahang. Lontaran ke sebelah kiri, mencari pemain jersi nombor 10. Kembali mencari center pasukan. Cuba untuk mencari winger di bahagian hujung. Namun sedikit tinggi bola tersebut, tidak berjaya dicapai Nur Insyirah binti Muhammad Zuhairi. Lantunan bola tersebut sudah ada sentuhan sebenarnya. Memberikan satu line up untuk pasukan wilayah Persekutuan. Masa dihentikan. Nur Natasha binti Snadi keluarkan dilayangkan kad kuning sebentar tadi. Kembali penalti untuk pasukan Pahang. Quick tap terus dilebarkan ke sebelah kiri. Kelebihan untuk pasukan Pahang mencari try penyamaan mereka.
Masih lagi gerakan untuk pasukan Pahang. Pick up terus. Cuba untuk melepaskan diri di sebelah kanan. Tidak berjaya. Bangun semula. Masih lagi gerakan untuk pasukan Pahang. Sekali lagi. Pick up terus ke sebelah kiri. Cari scrum half pasukan. Offload. Cari pemain jersey nombor 3 untuk pasukan Pahang, Nuri Syirah. Sekali lagi. Namun saya kira ada knock on. Sudah pun dikesan oleh saudara Sudin Saleh. Lihat sekali lagi. Masa dihentikan. Ada beberapa kecederaan oleh kedua-dua pasukan. Pasukan Pahang hanya ketinggalan satu try sahaja di separuh masa yang kedua ini. Masih lagi mempunyai peluang untuk menyamakan kedudukan. Time on. Sambung kembali kita dalam permainan. Scrum down buat pasukan wilayah persekutuan. Terus hantaran ke sebelah kanan. Lebarkan cermin di bahagian hujung. Terus saja larian yang cuba dilakukan untuk melepasi pemain di bahagian hujung kembali. Hantaran ke sebelah kiri masuk semula ke dalam. Tidak berjaya. Penalti terus. Quick tap untuk pasukan wilayah persekutuan. Kira 10 berikan satu lagi penalti untuk pasukan wilayah persekutuan. Quick tap terus lebarkan ke sebelah kiri. Mencari forward pasukan wilayah. Quick tap kembali. Bola tersebut mencari main jersey nombor 15 pasukan wilayah persekutuan, Nurul Natasha Hidayah binti Nordin. Namun knock on sudah pun dikesan oleh saudara Sasudin Saleh. Memberikan satu lagi scrum down untuk pasukan Pahang. Dapat kita lihat sedikit penat kedua-dua pasukan ini di minit-minit akhir perlawanan. Kembali untuk scrum down. Saya kira scrum down yang terakhir. Namun whistle telah pun ditiup. Gain scrum sekali lagi. Taran ke sebelah kiri. Baik Lupi yang cuba lakukan mencet Mandy bagaimana terlepas pula bola ke belakang. Masih lagi dalam kawalan permainan. Gerakan daripada pemain jersey nombor 3 pasukan Pahang. Terus saja menamatkan perlawanan di antara pasukan wilayah persekutuan menentang pasukan Pahang dengan kemenangan untuk pasukan wilayah persekutuan. Jaya mendapatkan 12 mata berbalas 7 untuk pasukan Pahang.